Pembahagian air, jadi air ni uh, secara basic, air ni terbagi kepada tiga iaitu yang pertama air suci iaitu dengan nama lainnya air mutlak. Yang kedua air suci tetapi tidak boleh digunakan sebagai ejen penyuci iaitu yang dinamakan air mustakmal. Dan yang ketiga air mutanajis, air yang terkena najis. Ha, jadi, kita akan masuk yang pertama, air suci ataupun air mutlak. Apa itu air mutlak? Jadi, air mutlak ni dia ada tiga sifat yang asal, dia punya core dia. Eh. Yang pertama, air mutlak adalah air yang, segala air yang turun daripada langit. Ha, ini termasuk air hujan, air salji. Kadang-kadang ada, ada satu negara dia turun air batu, eh. dia keras sikit daripada air salji. Ha, jadi, segala air yang turun daripada langit. Ini berdasarkan daripada uh, ayat Al-Quran. Eh. Wa anzalna minas sama'i ma'an Sesungguhnya kami iaitu Allah telah menurunkan dari langit air yang suci. Yang kedua air yang um, keluar daripada bumi ataupun yang ada di bumi. Sebagai contoh air laut, air laut air suci, air mutlak, air sungai, air perigi. Uh, jadi air-air yang natural eh yang memang berada di tanah memang boleh digunakan untuk bersuci. Ini berdasarkan daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi huwa at-tahuru ma'uhu al-halal mayitatu. Yang bermaksud ia merupakan air yang suci yang halal mayatnya. Okey, jadi dekat sini kira uh, satu sahabat bertanya kepada Rasulullah bahawa ketika beliau ketika aku sahabat tersebut berada di laut dan uh, mempunyai air dan air ni cukup-cukup untuk minum dan Rasulullah uh, bersabda eh di mana air itu iaitu air laut suci di mana halal mayat-mayatnya bermaksud ikan-ikan kan, itu jika mati eh uh, dengan sendirinya maka halal dan yang ketiga uh, sifat air mutlak ni dia tidak berubah dari segi Uh, warna, rasa dan bau daripada asalnya ha, sebagai contoh, bila air hujan tu kita takung uh, dan kita nak gunakan untuk bersuci, sekali uh, ada orang masukkan um, teh kat dalam jadi dah berubah, jadi air tu dah berubah warna dah tak boleh digunakan untuk bersuci penggunaan air mutlak air mutlak wajib digunakan untuk perkara-perkara yang fardu uh, sebagai contoh, solat uh, solat fardu wajib kita gunakan air mutlak uh, berwuduk, wuduk ni fardu kita kena berwuduk dengan menggunakan air yang mutlak dan juga haram eh, kita gunakan air mutlak yang kita curi daripada orang, jika air yang kita gunakan itu terdapat dalam tempayan ataupun bekas yang diperbuat daripada aluminium ataupun besi dan selepas itu uh, ia terjemur di matahari dengan dalam keadaan, keadaan yang lama, maka air itu makruh digunakan kerana uh, besi yang yang terjemur menyebabkan air tersebut akan mengandungi penyakit ini makro kita gunakan ini juga yang dinamakan air musyamas dalam bahasa Arab Terima kasih kerana menonton video syukran.com jika anda suka video yang kita buat anda boleh tekan subscribe dan juga like video ini sehingga kita bertemu lagi di lain video assalamualaikum